Menteri, terima kasih. Yang Berhormat Menteri, cabaran terbesar kepada Kementerian Sains ialah menterjemahkan antara lain hasil penyelidikan kepada peringkat pengkomersialan. Dana untuk penyelidikan cukup besar, dana untuk menterjemahkan hasil itu menjadi usaha komersial juga besar. Ada yang berjaya, ada yang tidak. Termasuk melalui penubuhan syarikat. Salah satu yang tak begitu menjadi ialah Nine Bio Sdn Bhd. Walaupun dalam rancangan Malaysia 5 tahun itu diperuntukkan dana yang besar dan disbursement pun sudah diberikan kepada Nine Bio, tapi akhirnya keputusannya ialah kerajaan buat keputusan untuk tutup kedai Nine Bio ni. Soalan saya ialah apakah sebab kegagalan penubuhan syarikat ini yang mempunyai objektif yang cukup cantik? Siapakah yang bertanggungjawab dan bagaimana berlaku terhadap usaha peruntukan atau geran yang besar yang mencecah ratusan juta yang telah digunapakai setakat ini, dan apa pengajaran kementerian boleh ambil daripada kegagalan syarikat ini? Terima kasih Tan Sri Dipertua. Saya kira soalan ini lari daripada soalan pokok kepada soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Ledang. Yang keduanya, apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Macang sepatutnya ditujukan kepada Kementerian Kewangan, sebab itu lebih kepada penubuhan sesebuah institusi. Dalam konteks R&D memang benar, dana yang kita wujudkan lebih kepada tanggungjawab Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi ialah untuk kita melakukan research development dan setakat ke pra pengkomersialan, pre-commercialization. Itu dana yang kita uruskan. Selepas pengkomersialan, maka ianya akan diserahkan kepada satu lagi unit, iaitu Agensi Inovasi Malaysia yang telah kita wujudkan, di mana aktanya telah kita luluskan tahun yang lepas. Maka di situlah fokus yang akan diberi tumpuan. Jadi kita membangunkan kepada basic fundamental research untuk dibawakan ke tahap proof of concept. Jadi bila dah proof of concept itu dah tercapai, maka kita akan serahkan pada AIM ataupun agensi yang lain yang ada mewujudkan dana pengkomersialan. Jadi merekalah akan membawa perkara ini kepada market ataupun kepada pasaran. Terima kasih Tuan Yang Dipertua.